lagi kita dalam rancangan Tanyalah Ustazah. Hari ini saya bersama dengan Pertubuhan Kebajikan Aljannah Sepang. Masih ceria lagi? Baiklah tadi dalam blog yang sebelum ini, saya masih lagi berada pada soalan yang ditanya oleh Puan Hasmah tadi berkaitan dengan rezeki yang berkat adakah pekerjaan dan pendapatan. Adakah itu maksudnya? Tadi saya dah buat sedikit kesimpulan yang dimaksudkan dengan rezeki yang berkat itu pertama, mesti pemberian itu adalah pemberian yang baik. Maksudnya pemberian yang baik pada kita dan pada mata Allah SWT. Kadang-kadang kita rasa benda itu baik tapi pada Allah, Allah tahu sebenarnya apa yang baik kepada kita. Yang kedua, harta itu, rezeki itu hendaklah diperolehi dengan cara yang baik. Sebagaimana yang biasa kita baca Al-Quran, Ya Yuhannas, Kulu mimma fil ardi halalam tayyiba. So, rezeki itu mesti diperolehi dengan kaedah yang halal. Cara yang betul. Dan juga tayyiba. Tayyiba ni maknanya dengan cara yang bersih, dengan kaedah yang betul, dengan sunnah kehidupan. Maksud apa sunnah kehidupan? Kalau nak kenyang, kena makan. Ha, jangan pula kata-kata oh kita tawakal kepada Allah insyaallah saya akan kenyang. Maka saya pun semayanglah boleh 30 rakaat sebab apa nak suruh kenyangkan perut. Ha, tak jadi. Dia mesti kalau nak kenyang tu kena makan. Itu adalah sunnah yang memang Allah sudah buat so halalan tayyiba. Mesti ada. Yang ketiga ialah tujuan kita cari rezeki tu penting. Mesti dengan tujuan yang baik. Kalau kita orang Islam ni kena ada beza dengan orang bukan Islam. Kenapa kita cari rezeki? Kita cari rezeki kerana Allah Subhanahu SWT. Apa-apa pun balik pada Allah. Tapi ustazah, saya cari rezeki sebab saya nak bagi makan anak saya. Betul. Tapi Kenapa nak bagi makan pada anak? Supaya anak kita ni boleh belajar dengan bagus. Boleh hidup dengan bagus. Boleh beribadat dengan bagus. Maka anak kita boleh meneruskan kerja-kerja Allah SWT di atas muka bumi ini. So mesti macam mana pun balik semula tujuan itu kepada Allah Subhanahu SWT. Dan asas rezeki yang berkat itu memang ada dalam surah at talaq ayat 11. Allah menyatakan... Wa man yu'min billah wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anha khalidina fiha abada qad ahsanallahu rizqan Apa maksudnya dia kata siapa yang beriman kepada Allah beramal soleh Allah akan masukkan mereka ini orang yang beramal soleh ini ke dalam syurga yang sifatnya di bawahnya ada air dan mereka akan kekal abadi dalam syurga dan Laqad ahsanallahu lahu rizqa dan inilah sebaik-baik rezeki. Maksudnya apa dia? Rezeki di dunia ini ni tak boleh lawan dengan sebaik-baik rezeki, sehebat-hebat rezeki iaitu apabila kita boleh masuk syurga. Jadi asas keberkatan ialah mesti beramal soleh, beriman kepada Allah dan kita pastikan rezeki itu rezeki yang boleh mendatangkan kita masuk syurga. Wallahu a'la. Nampaknya kita ada uh, pemanggil dari uh, di rumah ya dipersilakan Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam oh, warahmatullahi wabarakatuh. Ya, silakan. Mahusin, Ustazah Asma Husin yang dihormati, yeah. yang dihormati lagi dimuliakan saya Umar bin Abdul Majid daripada Felda Cini Timur Pekan Pahang. Pahang, Ustazah. Okey. Ya? Ini begini Ustazah. Yeah. Kita setiap bulan kita dapat gaji daripada hasil pekerjaan kita lah Ustazah ya. Ya. Yeah. Tapi kadang-kadang kita ni dapat juga merasa was-was dengan gaji. Contohnya kita dapat gaji lepas overtime oh. dan juga elon oh. apa semua Ustazah. Hmm. Kita merasa was-was. Apakah ini apa yang dikatakan bersih ke tanda-tanda tanda. ya kadang-kadang kita merasa was-was dengan hasil yang kita dapat yang over time tadi betul ke over time tu banyak itu dan hmm. berbagai-bagai persoalan yang timbul dalam kepala kita Ustazah. Soalan okay. saya apakah pendapatan yang kita rasa was-was ini boleh dikatakan berkat ke bagaimana ke Ustazah? Itu okay. je soalan saya Ustazah. Terima okay. kasih banyak Ustazah. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima, terima kasih kepada Cik Omar. Okey Cik Omar ni sebenarnya dia ada dua persoalan lah. Pertama berkaitan dengan adakah pendapatan dia berkat ke tak berkat? Yang kedua penyakit was-was ni. Ha, bila bersangkut paut dengan was-was, jadi bila was-was maknanya dia ragu-ragu. Bila ragu-ragu kita kena cari bukti nak memastikan bahawa keraguan kita tu berasas ke tidak. Ha, kita kena faham. Bila kata was-was, ada satu lagi benda yang boleh masuk kepada kita iaitu syaitan juga boleh mendatangkan was-was. Jadi kalau katalah kita sudah muhasabah, dan kita sudah pastikan bahawa ada bukti yang memang kita sudah menjalankan kerja ikut job scope kita dan kemahuan majikan tapi masih ada lagi was-was. Maka ketika itu mungkin kita kena ubat dan rawat dari segi penyakit was-was. Itu pertama. Yang kedua tetapi kalau was-was itu berasas. Masalahnya takutnya kita memang rasa was-was kerana kita tahu pendapatan kita adalah pendapatan syubhah. Ha, dalam keadaan ini, pertama kita kena revise, ulang kaji balik. Apakah pekerjaan kita? Pertama. Yang kedua, apakah yang menyebabkan kita punca was-was? Adakah kita melanggar job scope kita? Tak buat uh, ruang kerja kita. Ataupun yang ketiga, kita menyeleweng dalam kerja kita. Yang keempat, kita tidak amanah, tuang, curi tulang dan sebagainya dalam kerja. So, bila kita sudah kenal pasti punca, kenal pasti punca ni lah yang kita kena atasi. Ya. Eh? Tetapi katakanlah punca ni semuanya dah selesai, ada beberapa kaedah. Sebab itu Allah memperkenalkan kaedah zakat. Ha, dalam zakat ada proses pembersihan jiwa dan pembersihan harta pertama. Kalau rasa was-was lagi, banyak-banyaklah buat kebajikan seperti bersedekah dan sebagainya. Kalau was-was lagi, pastikan juga mungkin kalau kita klaim tu kita berlebih kurang dalam klaim. Benda yang mungkin kita klaim 30 contohnya, kan sepatut kita klaim 30 mungkin kita okey kerana saya bukannya buat OT sebenar-benar 30 pun maka saya klaim 25 contohnya. So kita berlebih kurang dalam Klaim uh, dan sebagainya. Jadi ini adalah beberapa kaedah lah yang mungkin kita boleh amalkan untuk memastikan yang was-was kita itu dapat diatasi. Cuma nak menjawab persoalan adakah was-was itu tanda berkat ataupun tidak, dia tertakluk kepada kaedah sebenar. Zahir dia. Adakah memang menyumbang pada berkat ataupun tidak. Ha, itu saja. Ya. Baik.